الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الرحمن أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pertama-tama marilah kita memanjatkan puji dan syukur yang tak terhingga kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana pada kesempatan ini Allah masih memberi peluang kepada kita semua untuk datang ke masjid ini semata-mata untuk menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini semua merupakan sesuatu bukti bahawa Allah sentiasa ingin menurunkan kedamaian kepada kita, memberi keharmonian kepada kita yang terkadang kita tak menyadarinya. Ini adalah nikmat yang luar biasa yang Allah telah kurniakan begitu lama kepada kita. Mengawali pengajian kita pada kesempatan ini, suka saya nak sebutkan suatu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berupa doa, di mana doa ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa sebut selepas solat. Okey. Kemudian diikuti oleh sahabat-sahabatnya, dan doa ini juga selalu diamalkan bagi orang yang mengamalkan wirid atau bacaan-bacaan selepas solat sampai sekarang. Doa ini juga disunatkan dibaca ketika melalui babus salam, ketika kita pergi umrah atau haji. Dan bahkan Umar radhiyallahu anhu membaca doa ini ketika masuk Masjidil Haram dan nampak Kaabah di depannya. Doanya memang kita semua dah hafal, tapi pada kesempatan ini saya nak cuba untuk bagaimana memahami doa ini dan merenungkan dalam kehidupan ini, dan mudah-mudahan berkat doa ini Allah sentiasa memberi kedamaian kepada kita semuanya. Doanya berbunyi, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna al jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Apa maksud doa ini sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca selepas solat? Dan apa maksud doa ini sehingga Abu Umar radhiyallahu anhu masuk ke Masjidil Haram nampak Kaabah dia membacanya? Dan bahkan ada yang mengatakan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kembali dari hijrah Madinah Al-Munawwarah kembali ke Mekah juga membaca doa ini ketika memasuki babus salam. Kita tengok satu persatu. Allahumma antas salam. Ya Allah yang maha pemberi kedamaian. Salah satu nama Asma'il Husna. Asma'il Husna adalah As-Salam. Maha pemberi kedamaian. Dan bahkan salah satu sambutan, ucapan yang Allah beri kepada orang yang hendak memasuki syurga nanti di hari kemudian adalah salam. Itulah selalu kita baca kalau malam Jumaat ketika membaca surah Yasin, mesti kita akan baca salamun qaulan min rabbir rahim. Salamun qaulan min rabbir rahim. Itulah perkataan salam, kedamaian, keselamatan. Qaulan min rabbir rahim, itulah ungkapan atau sebutan min rabbir rahim, dari Tuhan yang maha pengasih dan penyayang. Okey. Allahumma antas salam. Ya Allah yang maha pemberi kedamaian.
Wa minkas salam. Darimu ya Allah segala kedamaian yang kami ada ini. Wa minkas salam wa ilaika yaudus salam. Dan kepadamu lah ya Allah akan kembali segala kedamaian. Kepadamu ya Allah kami semua akan kembali dengan damai. Fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah berilah kami ini kehidupan. Ya Allah hidupkanlah kami di dunia ini bisalam, dengan penuh kedamaian. Maknanya cukup cantik, maknanya cukup luar biasa kalau kita memaknai maksudnya. Tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Maha suci engkau ya Allah, maha tinggi engkau ya Allah, ya zal jalali wal ikram, yang maha agung, yang maha tinggi dan maha suci, yang maha memberi kasih sayang kepada hambanya. Doa ini kalau kita hayati ketika membacanya, kalau kita resapi maknanya ketika membacanya, kalau kita dalam keadaan pikiran kita runsing misalnya, banyak pekerjaan yang tak selesai, kita juga nak bersemangat untuk selesaikan. Kita dah tahu bahawa pekerjaan selagi kita hidup, selagi itu tak akan pernah habis. Tapi terkadang kita dihantui oleh pemikiran-pemikiran yang membuatkan kita sangat tertekan. Cobalah baca doa ini dan renungkan maknanya. InsyaAllah Allah akan memberi kedamaian kepada kita. Sama halnya kalau kita misalnya dalam keadaan sakit, penyakit kita ini orang dah kata mungkin sukar nak sembuh, sehingga kita dibebani oleh pikiran-pikiran yang tak damai. Pikiran kita sentiasa berat. Cobalah resapi makna doa ini, baca dan usap dada kita, yakin bahawa Allah akan sentiasa memberi kedamaian. Allahumma antas salam, maha pemberi kedamaian. Wa minkas salam, tiada kedamaian hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Wa ilaika yaudus salam, dan hanya orang yang damai saja akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahayyina rabbana bisalam, ya Allah berilah kami kehidupan yang damai. Tengok maknanya cukup luar biasa. Kalau kita membaca hadis, Sami'tu Rasulullah sallallahu Sami'tu Umar bin Al-Khattab yaqul, ini Ibnul Musayyab berkata, aku pernah mendengar Umar bin Al-Khattab berkata, hina ra'al baitah, ketika dia memandang dan melihat Kaabah, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaikas salam fahayyina rabbana bisalam. Tengok bacaan ini yang dibaca. Qala, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah isa sallama yastaghfirullah thalatha. Apabila selesai memberi salam ketika dia solat, yastaghfirullah thalathan, dia membaca istighfar sebanyak 3 kali. Wa yaqulu, selepas istighfar itu dia berkata, Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Doa ini memang banyak lafaz yang diriwayatkan dalam hadis, tapi yang kita baca tak ada masalah lah. Mungkin kita tambah lagi wa ilaika yaudus salam fahayyina rabbana bisalam, itu pun tak ada masalah. Sebab namanya doa, kita boleh melafazkan apa sahaja selagi maknanya itu baik. Itu yang sebagai mukaddimalah kepada kuliah kita pada kesempatan ini. Ayat yang sedang kita nak baca ni, itu ayat 166 surah Al-Baqarah. Mula-mula saya bacakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alaihim wa anat tawwabur rahim. Illa itu maksudnya kecuali, alladzina tabu iaitu orang yang bertaubat, wa aslahu dan melakukan perbaikan, wa bayyanu
dan menjelaskan kesilapannya. Faulaika atubu alaihim, maka mereka itulah yang aku terima taubatnya. Wa ana tawwabur rahim, dan sayalah yang maha penerima taubat dan maha mengasihani. Okey. Sebelum kita menjelaskan kepada ayat ini, suka saya nak jelaskan apa kaitannya dengan ayat-ayat sebelumnya. Di mana pada ayat sebelumnya kita telah menjelaskan berkaitan dengan orang yang menyembunyikan ayat-ayat Allah. Orang yang sengaja tidak menjelaskan ayat-ayat Allah, sehingga dengan penyembunyian itu membuatkan Allah Subhanahu wa taala mengutuk, melaknat mereka. Seperti yang berlaku pada kaum Bani Israel, di mana mereka sengaja untuk menyembunyikan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab suci mereka. Mereka sengaja sembunyikan berita kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab suci mereka. Sehingga dengan penyembunyian itu Allah Subhanahu wa taala menjatuhkan sesuatu hukuman ke atasnya, iaitu dengan mengutuk mereka atau melaknat mereka. Penyembunyian ini, penyembunyian ayat-ayat yang jelas dalam Al-Quran atau dalam kitab suci apapun yang diturunkan oleh Allah kepada umat manusia di muka bumi ini, itu adalah sesuatu perkara yang dilarang, sesuatu perkara yang dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Justru itu umat Islam atau siapapun sahaja yang benci kepada Al-Quran dari dulu sampai sekarang, memang banyak bentuk-bentuk penyembunyian yang mereka sengaja sembunyikan. Kalau mereka tidak sanggup atau mereka sembunyikan sesuatu tapi dijawab, mereka berusaha lagi bagaimana membuatkan Al-Quran itu seolah-olah bercanggah antara satu sama lain. Dan itulah yang telah kita jelaskan pada ayat sebelum ini pada pertemuan sebelum ini. Salah satunya berkaitan dengan penyembunyian makna asal kepada Al-Quran, sehingga dengan menyembunyikan makna asalnya itu seolah-olah ayat itu bercanggah dengan ayat yang lain. Seperti ayat yang berkaitan dengan diwafatkannya Nabi Isa, inni mutawaffika, sesungguhnya akulah yang mewafatkan engkau wahai Isa. Pada ayat yang lain dikatakan wama qataluhu wama salabuhu, mereka itu tidak membunuhnya dan mereka tidak mensalibnya. Ini seolah ayat-ayat ini bercanggah antara satu sama lain. Tapi pada hakikatnya tidak, kalau kita memaknai maknanya yang sebenarnya. Boleh jadi maksudnya mutawaffika, Allah lah yang mewafatkan kamu. Ada yang memaknai menidurkan kamu. Maknanya ketika itu Nabi Isa AS ditidurkan sampai diturunkan semula ke muka bumi ini. Ada juga yang mengatakan bahawa nanti di hari kiamat memang Allah pasti akan mewafatkan Nabi Isa AS. Kedua, ada juga yang coba kalau mereka tidak menjumpai sesuatu yang bercanggah antara ayat dengan ayat, mereka coba mengangkat percanggahan antara hadis dengan ayat Al-Quran. Mereka memang selalu akan jumpa. Tapi bagi yang mendalam pemahamannya kepada Al-Quran, mendalam pemahamannya kepada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak mungkin menjumpai perbezaan makna. Kalau ada pun makna yang berbeza, itulah yang berlaku yang disebut dengan nasikh dan mansukh. Mungkin awal-awalnya itu ayat pertama yang berkaitan dengan sesuatu hukum, tapi setelah situasi berbeza, Allah turunkan ayat berikutnya untuk menghapus hukum yang sebelumnya. Seperti halnya dengan diharamkannya minum arak. Pada ayat mula-mula Allah hanya sebut la taqrabus salata wa antum sukara. Sebelumnya lagi Allah sebut wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Dosanya itu lebih berat berbanding dengan kebaikannya. Maknanya ketika itu orang-orang masih mungkin ada yang minum.
Kemudian turun ayat berikutnya lagi, wala taqrabus salata wa antum sukara. Jangan engkau mendekati solat sedang engkau dalam keadaan mabuk. Ayat ini seolah-olah memberi makna kita tidak boleh minum arak kalau dekat waktu solat. Kemudian ayat yang terakhir, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijzum min amali syaitan fajtanibuh. Minum arak dan mengundi nasib dengan anak panah dan semua itu adalah perbuatan syaitan, tinggalkanlah. Tinggalkanlah. Ayat yang terakhir ni dari segi maknanya bercanggah dengan ayat yang kedua turun dan ayat yang pertama. Tapi inilah yang disebut dengan dalam ilmu tafsir atau ulumul Quran yang disebut dengan ilmu nasikh dan mansukh. Jadi menghapus atau tidak memberlakukan hukum pada ayat-ayat yang turun sebelumnya. Tapi orang yang benci dengan Islam sengaja mereka putar balikkan maknanya ini sehingga dia dapati ini bercanggah antara satu sama lain. Padahal hakikatnya tidak begitu. Okey, pada ayat sebelumnya juga kita telah menjelaskan makna laknat, kutukan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya Allah pulaukan mereka, dan mengkutuk ni dari makna asalnya adalah at-tard wal ibad. Menghalau, memulau. Memulaukan maknanya mereka tidak akan dilayan, mereka tak akan diajak untuk bersahabat, mereka tidak akan diajak untuk bercakap dan sebagainya. Sehingga mereka tiada sesuatu yang dijadikan sebagai sandaran. Kawan pun tak boleh, diajak untuk bersahabat pun tak boleh dan sebagainya. Okey, tapi semua itu kalau sudah dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala bukan bermakna tak ada peluang bagi mereka untuk kembali kepada Allah. Allah beri pengecualian kat sini. Illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Illal ladzina tabu, kecuali orang yang bertaubat. Bukan setakat bertaubat saja, wa aslahu, dan melakukan kebaikan. Berislah. Maksudnya memperbaiki dirinya. Allah tak sebut wa ahsanu atau waf'alul khair, tapi wa aslahu, membaiki kesilapannya. Islah, kalau dalam bahasa Inggerisnya repair, memperbaiki. Jadi kalau benda yang rosak di repair semula, maknanya rosak itu berfungsi semula seperti sedia kala. Itu wa aslahu. Maknanya dia berusaha untuk memperbaiki apa yang rosak pada dirinya, sehingga yang rosak semua itu berfungsi semula sebagai orang yang melakukan kebaikan seperti sebelumnya lah. Kemudian yang ketiga, wabayyanu, dia kena jelaskan, dia kena terangkan, dia kena isytiharkan bahawa mereka tidak akan melakukan hal seperti itu lagi. Faulaika atubu alaihim, kemudian mereka itulah yang aku sentiasa terima taubatnya. Wa ana tawwabur rahim, dan sayalah yang maha penerima taubat dan maha mengasihani. Ayat ini tuan-tuan memberi pengajaran secara umum kepada kita juga. Jadi bukan hanya kepada kaum Bani Israel yang menyembunyikan pemberitaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kitab suci mereka, dalam sejarah mereka, dalam sirah mereka, tapi memberi pengajaran kepada kita bagi orang yang melakukan dosa terang-terang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok di sini seolah-olah ada 3 step syarat untuk diterimanya taubat seseorang. Nombor 1, tabu, mereka bertaubat. Tabu ini berasal dari perkataan taba yang bermaksud kembali. Jadi kalau seseorang itu sudah terpesong dari kebenaran, maknanya dia kena kembali ke jalan yang benar dulu. Kembalikan dirinya. Kalau niatnya terpesong, kembalikan niatnya. Kalau perbuatannya sudah melencong ke mana-mana, stop perbuatan itu dan kembali kepada jalan yang benar. Maknanya dia kembali dahulu. Kemudian selepas itu dia kena perbaiki dirinya.
Ketika dia berusaha untuk memperbaiki dirinya, confirmlah cabaran-cabaran itu pasti ada. Selalunya kalau kita memperbaiki sesuatu barang, cabarannya mesti banyak. Mungkin perlu kos, mungkin perlu alat, mungkin screwdriver ke perlu ada, atau perlu sesuatu yang membuatkan kita dengan benda itu dikira dibaiki. Samalah kalau hati kita yang rosak, hati kita selalu buat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika nak membaikinya itu memang perlu pengorbanan. Perlu pengorbanan dan perlu usaha keras. Dan perlu mengetahui di mana letak yang rosaknya itu. Dan ketika sudah mengenal pasti yang mana rosak dan yang mana betul, disitulah baru dibaiki sedikit demi sedikit, akhirnya pulih semula. Nah setelah itu baru menjelaskan keadaannya bahawa ya Allah, kami tidak akan kembali lagi ke kebiasaan lama. Kalau keadaan kita seperti itu, faulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Mereka itulah yang Allah akan terima taubatnya. Wa ana tawwabur rahim, dan Allah lah yang maha penerima taubat lagi maha mengasihani. Okey. Ayat ini sebenarnya ada kaitan dengan surah At-Taubah ayat 118. Ini kaitannya 3 orang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak mau ikut berperang dalam perang Tabuk. Dan ini kita dah jelaskan sedikit pada pertemuan sebelum inilah. Ketiga orang ini adalah Hilal ibn Umayyah, wa Mirara bin Rabi' wa Ka'b bin Malik. Ketiga sahabat ini sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika berada di Madinah, Rasulullah SAW mengajak semua mereka untuk ikut berperang dalam perang Tabuk. Cuma jaraknya antara Madinah dengan perang Tabuk itu terlalu jauh. Itu yang membuatkan mereka macam berat untuk pergi. Okay. Sementara sahabat-sahabat yang lain memang ikut. Cuma yang tak mau ikut dan terang-terang membantah adalah orang munafik. Biasalah orang munafik ini jelas. Tapi ini adalah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mau ikut disebabkan kita tengok apa yang membuatkan mereka tidak mau ikut bersama. Okey. Mereka sebenarnya seperti yang disebutkan oleh Syekh Hasan mengatakan bahawa haula'i thalatha mu'minuna shadiquna. Mereka yang ketiga orang ini adalah orang yang beriman dan sadiq dalam imannya. Takhallaful asbaba min da'fil imani fi dhalikal waqt. Mereka tidak mau ikut berperang ketika itu disebabkan oleh keadaannya pada waktu itu lemah imannya, da'ful iman. Wa bakau fil Madinah, dan mereka tinggal di Madinah tak ikut berperang. Falamma raja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'tazara man i'tazara minal munafikin. Ketika raja'a Rasulullah sallallahu, Rasulullah kembali dari medan perang, i'tazara man i'tazara minal munafikin. Mereka meminta maaflah, excuse atas sikapnya itu. Wa qabila Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah pun menerima uzurnya, illa haula'i thalatha, kecuali untuk yang 3 orang ni. Fa innahum saddaqur Rasul sallallahu alaihi wasallam wa qalu ya Rasulullah malana min udh. Dan mereka ini mempercayai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka berkata ya Rasulullah malana min udh. Ya Rasulullah malana min udh, berilah kami uzur ya Rasulullah. Fa amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bihajri haula'i thalatha. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak mendidik ketiga sahabat ini. Rasulullah memerintahkan agar semua sahabat menjauhi ketiga orang tadi ini. Jangan dekat kepada 3 orang. Fahajarahumul muslimun, maka semua umat Islam pada waktu itu tak ada orang yang boleh mendekati ketiga orang ni. La yukallimunahum wa la yusallimuna alaihim.
Tak boleh bercakap dengan 3 orang ni, dan tak boleh memberi salam kepada 3 orang ni. Wajara lahum ma jara hatta anzalallahu alaihim at-taubah. Kemudian berlakulah apa yang berlaku sehingga turun ayat yang berkaitan dengan taubat. Fataballahu subhanahu wa ta'ala alaihim kama qala ta'ala. Kemudian baru Allah menerima taubatnya dengan turunnya ayat ini. Wa 'alas salasati alladziina khulifu hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a minallahi illa ilaih summa taba alaihim liyatubu innallaha huwat tawwabur rahim. Sama dengan di atas, ini maksudnya yang di atasnya. Wa 'alas thalathati alladziina khulifu, dan ketiga sahabat ni yang khulifu, maknanya dia berada di belakang, tak nak ikut berperang, hatta iza daqat alaihimul ard, ketika dipulaukan oleh umat Islam pada waktu itu, dia merasakan seolah-olah bumi ini sempit, perasaannya macam sempit sangat. Bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum, bukan dia merasakan dunia ini sempit, tapi dirinya pun semakin kerdil dan sempit. Wazannu alla malja'a minallahi illa ilaih, dan mereka beranggapan dan meyakinkan dirinya bahawa tak ada tempat kembali kecuali hanya kepada Allah. Summa taba alaihim liyatubu, kemudian taba alaihim, Allah membuka, mensyariatkan taubat ke atasnya, liyatubu, agar mereka bertaubat. Kemudian mereka bertaubat, innallaha huwat tawwabur rahim, sesungguhnya Allah Maha penerima taubat lagi Maha mengasihani. Okey, ketiga sahabat ini mempunyai alasan-alasan tersendirilah. Okey, sahabat yang pertama, Mirarah bin Rabi', dia mengungkapkan alasannya depan Rasulullah SAW kenapa mereka enggan ikut berperang. Dia mengatakan, fa inna sabab takhallufi annahu kana lahu ha'itun bustanun jamil wa kana fi dzalika qad azhar wa aina wa athmar. Sahabat ni dia mempunyai sebidang kebun, satu kebun yang cantik, dan ketika itu memang buahnya keluar semua, wa azhar wa aina wa athmar, maknanya semua pokok-pokoknya tu memang tinggal dipetik lah. Okey, buahnya banyak, kemudian memang kalau ditinggalkan dalam hati mereka sayanglah. Fasara yanzuru ilaihi wa yataraddad, sehingga ketika melihat kebun-kebunnya itu membuatkan dia ragu untuk ikut berperang. Hal yazau ma'ar rasul aw yabka ama ha'itihi hatta fatahul ghazw, adakah dia pergi berperang atau dia jaga kebunnya ni yang memang sudah tengah-tengah berbuah dan menghasilkan yang banyak. Sehingga pikirannya yang membuatkan ragu, itulah yang membuatkan dia tak ikut berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, sahabat yang kedua, Hilal bin Umayyah, pakana lahu ahlun kad tafarraqu. Ketika itu keluarganya berpisah-pisah. Tapi ketika ada ajakan berperang, keluarganya itu datang berkumpul semua. Fabidzalikal waqt ijtama'a ahluh, keluarganya itu berkumpul semua, wa jama'a baina aqaribihi fil Madinah, dan semua kerabatnya itu datang ke Madinah. Fahabba ayyamkutha ma'ahum wa ya'nas bihim, dia lebih mengutamakan untuk duduk bersama keluarganya yang mungkin dari jauh datang. Wa taraddada fi zihabi ma Rasulillah sallam, itulah yang membuatkan dia ragu untuk pergi bersama Rasulullah sallam, hatta fatahul ghazwu, sehingga peperangan itu dia terlepas. Ini sahabat yang kedua. Sahabat yang ketiga, Ka'b bin Malik, fa inna sababa takhallufihi wa taraddud, yang membuatkan dia tidak pergi berperang adalah ragu-ragu. Fakana kulla marratin yuridu an yata'ahab summa yuhawilu an yata'ahab fama yasna'u syai'an. Keraguan itulah yang membuatkan dia maju mundur sehingga tak buat apa-apa. Fayaudu marratan thaniyah wa hakatha fil yawmil awwal wath thani wath thalith.
Itulah yang membuatkan dia maju mundur hari pertama, hari kedua, hari ketiga. Pergi ke tak pergi? Pergi ke tak pergi? Okey. Hatta fatahul ghazwu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dia terlepas peluang untuk pergi berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketiga-tiga sahabat ini setelah peluang untuk ikut berperang terlepas, itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan untuk mendidik ketiga sahabat ini. Didikan ini kena dipulaukan oleh semua umat Islam pada waktu itu, sehingga berlangsung selama 44 malam. Tak ada orang yang boleh bercakap. Kalau dia nak bercakap, palingkan muka. Sahabat semua pasti akan memalingkan muka sebab ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai kepada orang yang terdekatnya pun di rumah, isteri-isteri mereka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga melarangnya. Sehingga utusan punya utusan, dia datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta izin. Setelah 44 malam ni, dia datang kepada Rasulullah meminta izin agar boleh melayan suaminya, tapi bukan bergaul dengan suaminya. Dia layan, mungkin dia basuhkan pakaiannya atau siapkan makanannya dan sebagainya, tapi untuk berhubungan tidak. Sehingga Ka'b bin Malik ini mengatakan, "Ya Rasulullah, kami ini adalah pemuda. Manalah kami tahan ya Rasulullah. Manalah kami tahan ya Rasulullah untuk tidak itu, untuk melakukan sesuatu yang seperti itu." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "La, tidak boleh." Sampai orang terdekatnya pun dikatakan tidak boleh. Semua umat Islam dah melarangnya. Tak boleh bercakap, tak boleh bertatap mata pun tak boleh. Kemudian ketika itu datanglah utusan kepada utusan ini. Dia menunjukkan bahawa memang betul-betul bertaubat, memang tak ada lagi tempat untuk mengadu, hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga turun ayat ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun memang tidak akan memberi sedikit pun dalam konteks mendidik ini peluang kepadanya, kecuali turun perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Sehinggalah turun ayat ini, wa alat thalathati alladziina khulifu, untuk yang ketiga orang ni yang disebutkan dalam surah At-Taubah ayat 118. Dia merasakan dunia ini macam sempit sangat. Nak pergi berkawan dengan sana, tak ada orang yang nak ajak bercakap. Pergi ke sini pun nak salam pun tak boleh. Sampai menurut riwayat ni, ada keluarganya, sebab kalau pergi ke rumah sahabatnya, nampak dari luar kunci pintu. Cuba bagaimana mereka itu dipulaukan. Sehingga satu ketika sahabatnya tak nampak, langsung masuk je. Langsung masuk ke pintu tu. Setelah di dalam, baru mengatakan, "Anshudakallah, anshudakallah. Saya memuji bahawa engkau ini adalah dekat dengan Allah. Cobalah sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Sehingga turun ayat inilah. Okey. Summa taba alaihim liyatubu innallaha huwat tawwabur rahim. Barulah mereka diterima taubatnya. Okey, dari kisah ketiga sahabat ini kita boleh mengambil satu pengajaran dalam konteks mendidik anak-anak kita. Boleh kita mendidik anak-anak kita dalam situasi seperti ini kalau mereka melakukan sesuatu mungkin melanggar perintah Allah ke, atau melanggar sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala memang mencemarkan nama Islam atau dan sebagainya. Kita boleh menjadikan ini dalam konteks konsep mendidik lah. Konsep mendidik, sehingga kita melihat mereka betul-betul dah kembali kepada jalan yang benar. Baru kita boleh isytiharkan bahawa mereka ini adalah diterima taubatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita beri lawan kepada azan.
Okey, kita teruskan dengan ayat 61. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang kafir, wa matu wa hum kuffar, dan mereka mati sedang mereka itu dalam keadaan kufur kepada Allah. Ulaika alaihim la'natullah, mereka itulah yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, wal malaika, juga dilaknat oleh para malaikat, wan nasi ajmain, dan semua umat manusia akan melaknatnya. Okey. Ini kaitannya dengan orang kafir. Ini kaitannya dengan orang yang tidak diterima taubatnya. Orang kafir, seperti yang telah kita ketahui, bahawa mereka ini memang sentiasa ingin menunjukkan penentangannya kepada Al-Quran. Apapun yang Al-Quran sebut, mereka selalu akan berusaha agar maksud itu tak sama dengan yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru itu, kalau mereka menyembunyikan sesuatu, itulah tabiat mereka. Justru itu, kalau mereka tidak diterima taubatnya, maknanya mereka tidak berusaha untuk kembali ke jalan yang benar, seperti yang disebutkan pada ayat 160. Allah tegaskan di sini, innal ladzina kafaru, orang yang kafir ini, yang sentiasa berusaha dalam kekufurannya itu untuk menyembunyikan ayat-ayat yang jelas dalam Al-Quran, wa matu wa hum kuffar, dan mereka tidak sempat bertaubat tapi mati atau meninggal dalam keadaan kufur kepada Allah. Ulaika alaihim la'natullah, orang yang seperti inilah yang akan dilaknat oleh Allah, wal malaika, dan malaikat semuanya, wan nasi ajmain, dan semua umat manusia akan mengutuknya. Kita juga telah mengetahui bahawa kalau Allah sudah tidak mahu menerima kita, macam sahabat tadilah, sahabat tadi dipulaukan oleh Rasulullah, dipulaukan oleh umat Islam. Yang ini sekarang ni, orang kafir ni, Allah akan pulaukan dia. Kalau mereka meminta kepada Allah, confirmlah Allah tak akan melihat sedikit pun, tak akan menengok sedikit pun permintaannya. Dia minta tolong kepada malaikat di hari kemudian nanti, malaikat pun tidak akan mungkin layan dia. Malaikat tidak akan dengar apa seruan yang mereka sampaikan kepada malaikat. Bukan itu sahaja, seluruh umat manusia ketika itu tidak akan mungkin memperhatikan orang ini. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi mengungkapkan suatu, menjelaskan maksud ayat ini ketika menjelaskan wanasi'anya semua umat manusia. Dia mengatakan bahawa tidak semua umat manusia ini beriman. Bagaimana orang kafir ni boleh mengutuk atau melaknat sesama orang kafir? Boleh ke macam tu? Kita tahu bahawa ada orang beriman, ada orang munafik, tapi Allah memberikan penjelasan yang umum, wanasi ajmain, dan semua umat manusia akan mengutuknya. Macam mana mungkin berlaku ni? Okey, ini dijawab oleh ayat yang lain. Dia mengatakan, istabarra alladhina tubi'u minal ladhina taba'u wa ra'aul adzaba wa taqatta'at bihil asbab. Sekalipun nanti kita sama-sama, bagi orang kafir ni, sekalipun orang kafir dengan orang kafir sama-sama masuk ke dalam neraka, mereka tidak akan mengakui bahawa dialah yang penyebab masuk ke dalam neraka. Maknanya urus masing-masing lah. Kalau engkau dah masuk, urus masing-masing lah. Kamu tidak akan melayan engkau. Kalau engkau nak meminta tolong kepada aku, sama-samalah kita sendiri-sendiri. Istabarra. Jadi istabarra alladzina tubi. Ingatlah ketika orang yang kita ikuti pada hari kiamat itu, minal ladzina taba'u, meminta atau tidak mahu atau bari. Maksudnya dia tidak mengakui bahawa kamu itu tidak akan mungkin masuk neraka disebabkan dengan aku. Itu macam itulah maksudnya. Wara'aul azab, dan mereka melihat azab pada waktu itu, wa taqatta'at bihil asbab, dan semua
penyebab yang membuatkan mereka masuk ke dalam neraka sudah tidak dilihat lagi. Bukan lagi itu menjadi persoalan. Inilah yang membuatkan aku masuk neraka, inilah yang membuatkan aku masuk neraka. Bukan itu lagi yang menjadi perhatian. Tapi mereka masuk ke dalam neraka, siksa ada di depan mereka. Itulah yang membuatkan mereka tersiksalah. Okay, pada ayat yang lain, ini yang membuatkan juga bahawa orang kafir juga melaknat sesamanya. Qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum minal jinni wal insi finnar. Berkatalah arahan dari Allah Subhanahu wa taala agar semua ahli neraka diperintahkan untuk masuk ke dalam neraka. Udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum. Wahai umat-umat, sama ada yang sebelum kamu atau selepas kamu, dari kaum jin dan kaum manusia, untuk memasuki api neraka. Kullama dakhalat ummatul la'anat ukhtaha. Setiap kali ada generasi yang masuk, bangsa yang masuk ke dalam neraka, orang yang masuk neraka juga mengkutuk pada muka. Lebih kurang macam itulah. Dia mengkutuk juga sesamanya, padahal mereka sendiri pun sudah masuk neraka. Okey, hatta isa adraku fiha jami'an qalat ukhrahum li'ulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim adzaban dhi'fan minan nar. Ketika mereka sudah masuk semua ke dalam neraka, saling berdoalah kepada Allah, saling mengatakan, ya Allah, mereka inilah yang membuatkan kami masuk neraka, bagi mereka azab yang lebih dari aku. Itu. Qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Allah menjawab, bagi setiap mereka itu ada lipat ganda azab, walakin la ta'lamun, akan tapi engkau tidak mengetahuinya. Okey, itulah yang mengatakan di sini wal malaikati wan nasi ajma'in. Okey, ayat ini juga memberi pengajaran kepada kita bahawa orang kafir yang sudah tetap dalam kekufurannya, di dalam Al-Quran selalu Allah istilahkan bahawa mereka itu akan kekal dalam neraka. Berbeza dengan orang yang melakukan dosa, Allah tak mengatakan dalam Al-Quran khalidina fiha. Justru itu ayat 162 jelas sekali. Khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azab wa la hum yunzarun. Mereka kekal di dalamnya, dalam api neraka. La yukhaffafu anhumul azab, mereka sedikit pun tidak akan diringankan azabnya. Walahum yunzarun, dan mereka tidak akan ditengok. Mereka tidak akan ditengok. Mereka tidak akan diperhatikan. Mereka tidak akan dilayan. Sebab kalau memperhatikan, mungkin dia merasa azabnya itu ringan sikit. Kalau mereka merasakan ada peluang untuk merayu, mungkin azabnya itu sedikit berkurang. Tapi kalau dikatakan walahum yunzarun, ditengok pun tak, memang azab itu bertingkat-tingkat, bertumpuk-tumpuk lah. Satu uslub yang menarik dalam Al-Quran, perkataan khalidina fiha itu kadang diistilahkan kepada orang yang masuk dalam syurga dan orang yang masuk dalam neraka. Tapi orang yang masuk dalam syurga selalu dikaitkan khalidina fiha, khalidina fiha, khalidina fiha. Maknanya orang yang sudah masuk ke dalam syurga kekal selama-lamanya di dalamnya, tak akan mungkin keluar lagi kalau kita sudah ditakdirkan dalam syurga. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan inilah, amin. Tapi orang yang masuk dalam neraka dan disebutkan dalam ayat itu khalidina fiha, salah satunya adalah orang yang dikutuk oleh Allah. Yang kedua, orang kafir. Itu yang banyak dalam Al-Quran. Tapi orang yang melakukan dosa, tapi orang yang beriman, Allah tak sebut khalidina fiha. Itu maknanya peluang bagi orang yang beriman untuk masuk ke dalam syurga memang sangat-sangat cerah. Sekalipun mereka hanya dimasukkan sebentar dalam neraka, tetapi itu suatu hari nanti mereka akan keluar dan masuk ke dalam syurga. Itu yang diyakini oleh iktikad kita ahli sunnah wal jamaah.
Bahawa orang yang beriman, selagi dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada rukun iman yang keenam itu, insya-Allah semua kita ini ditakdirkan masuk ke dalam syurga. Sekalipun kalau Allah tidak mengampuni serta dosa yang Allah Subhanahu wa taala murka kepada kita, boleh jadi Allah akan memasukkan dulu kita ke dalam neraka dalam masa yang sangat singkat. Selepas itu Allah memasukkan balik kita ke dalam syurganya. Saya kira itu sahaja untuk malam ni. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tidak mentakdirkan kita termasuk dalam golongan yang kekal dalam neraka selama-lamanya, dan mentakdirkan kita semua ini diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan termasuk kita ini hamba Allah yang sentiasa dirahmati dan dikasihi dan dimasukkan ke dalam syurga tanpa hisab. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalalikal karim wa azim sultanik. Allahumma inna nas'aluka jam'an hada jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tajallahu bina wa la bainana syaqiyan wa la mahruma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma altubina bi taysiri kulli amrin asir fa inna taysiral asiri alayka yasir, fa nas'aluka at-taysira wal mu'afata da'imata fid din wad dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbana shighara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.